وأصولهم وفروعهم ومن ينتسب إليهم أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المستغفرين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من الموحدين واجعلنا من المهتدين واجعلنا من المخلصين له الدين واجعلنا من العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من المتقين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء آمين يا رب العالمين. Kita sambung muka surat 14. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif wal muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa barakatihi amin ya rabbal alamin. Qala musannif, dan telah berkata Syekh Ibn Hajar di dalam kitab Al-A'lam, dan menakal oleh imam daripada segala ulama usul, dan menakal yakni dan mengambil oleh imam yakni oleh ulama-ulama daripada segala ulama usul, yakni ulama tauhid, akan bahawasanya barang siapa berkata ia dengan kalimah murtad, barang siapa berkata ia dengan kalimah murtad, yakni suatu kalimah yang boleh menyebabkan jadi murtad, dan qasad ia hendak menyembunyi akan dia daripada orang yang mendengarnya, yakni dia berniat dia berniat saja, berniat sekalipun orang tak tahu, iaitu jadi kafir ia pada zahirnya dan batinnya. Dan telah manaqib oleh imam akan perkataan segala ulama usul itu.
dan telah manaqib min nun alif qaf ba, bukan ta tu, qaf, min nun alif qaf ba, dan telah manaqib. Apa dia manaqib? Manaqib ni maknanya riwayat hidup. Riwayat hidup dan selalunya dibahasakan manaqib ni kepada riwayat hidup ulama yang besar-besar, macam Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Syafi'i, Sayyidi Syekh Ahmad Idris, dan berbagai-bagai lagi. Ya, manaqib Syekh Ja'far Al-Barzanji, itu namanya manaqib, riwayat hidup ulama. Ataupun kita kata bahasa orang hari ni, dia cakap Melayu ala Inggeris. Apa dia? Dia panggil biografi. Ya, biografi. Itu masuk kata manaqib. Artinya telah manaqib, yakni telah dimanaqibkan. Ini telah dibuat satu riwayat hidup, ataupun dibuat satu riwayat oleh imam akan perkataan segala ulama usul itu. Maknanya ulama-ulama lain mengambil perkataan ulama yang berkata, ya, niat pun boleh jadi kafir tadi. Baik. Telah berkata Syekh Ibn Hajar, maka ta'amul olehmu akan ini nakal. Maka ta'amul, yakni maka hendaklah engkau ambil perhatian. Ta'amul, yakni mengambil perhatian akan ini nakal, ini akan ini ambilan. Jadi jangan buat mudah dengan bab-bab murtad ni. Jangan buat mudah dengan bab murtad. Murtad boleh terjadi melalui 3 perkara: perbuatan, perkataan, dan juga hati. Perbuatan seperti meniru-niru ibadah orang kafir, meniru-niru ibadah orang kafir, ataupun buat satu ibadah kafir. Pergi tokoh Hindu, tolong bakar api pelita dia. Yang mereka nak sembah-sembah tu, kita tolong cucuh. Kita tolong cucuh sumbu pelita yang akan menyalakan kuil Hindu untuk mereka sembah-sembah tu. Kita tolong pi nyala ya. Ambil letter bagi menyala buat api tu. Tu api sembahan orang kafir tu. Tu pun dengan perbuatan boleh jadi murtad. Jangan debat main. Orang hari ni, Allah, orang hari ni dia tak jagalah benda ni. Mayang-mayang, tapi dia buat benda-benda lagu tu.
menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, murtad. Qasad nak jadi murtad, murtad. Qasad nak jadi kafir, qasad je, niat je. Jadi jaga-jaga bab murtad ni cukup banyak. Buka dalam kitab Aqidatul Mukminin. Ya, saya tulis banyak benda-benda yang boleh jadi murtad. Buka dalam kitab Tanbihul Ghafilin, cara yang boleh menyebabkan jadi murtad. Cukup banyak. Hari ni orang dah tak heran dah dengan benda murtad. Dia bagi dia murtad, ustaz, tepung kastad, serupa je bagi dia. Pasal apa? Orang dah tak heran dengan gejala murtad. Orang lebih risau kalau orang kafir terasa hati kalau kita cakap mengenai hukum Islam. Tapi orang kafir duk menghina agama Islam, kita buat takti. Alah, biasalah tu. Nanti orang kata kita resis pula. Tu dia pun jaga hati kafir sampai agama kita ditendang ke tepi. Apa nak jadi dah orang Islam hari ni? Ya, sampai jadi bacul, tak berani nak mempertahankan agama sendiri. Orang Hindu, orang Buddha, orang Kristian duk menghina-hina agama kita. Pemimpin-pemimpin Islam kita buat apa? Dia buat apa? Tolong ambil perhatian. Baik, habis. Telah berkata Syekh Ibnu Hajar, maka ta'ammul olehmu akan ini naqal. Bab murtad ni jaga-jaga, ambil perhatian sungguh-sungguh. Mudah-mudahan memberi manfaat. Ia akan dikau pada kebanyakan daripada segala masail. Jadi daripada segala masalah-masalah yang membawa kepada murtad ini, hendaklah kita ambil manfaat. Intaha, selesai. Intaha maknanya selesai. Selesai huraian dari kitab Al-A'lam. Baik, habis. Ketujuhnya kudrat. Ini ketujuh daripada 20 sifat yang wajib ada pada Allah, yang wajib kita tahu. Kudrat artinya kuasa. Cuba tengok makna dia. Tuan Husin Kedah dia buh makna kuasa. Syekh Daud buh makna berkuasa. Padail buh makna perkuasa. Ada pula kitab lain dia tulis yang maha berkuasa. Ada juga yang meletakkan makna kekuasaan. Mana satu tu? Kuasa ke? Berkuasa ke? Yang maha berkuasa ke? Kekuasaan. Baik, kita bagi makna dulu. Kudratun ni dia isim masdar. Isim masdar dalam bahasa Malaysia
ilmu bahasa Malaysia, dia kata akar kata. Akar kata. Dalam bahasa Inggeris dia sebut root word, akar kata, root word. Dalam bahasa Arab disebut masdar. Dalam bahasa Melayu disebutkan juga sebagai kata terbitan. Jadi kalau kata terbitan ataupun masdar ni, kalau kita nak buah makna dia, kena ada di depan, an di belakang. An, kesatuan, kementerian, lagi apa lagi? Kerajaan. Lagi? Kesukaan, kesukanan, keprihatinan, kesusilaan, kedaulatan, apa lagi? Semua dah ke di depan, an di belakang. Tu namanya isi masdar lah tu. Faham tak? Tak faham? Jadi kalau dalam bahasa Arab dia sebut dia isi masdar, asal terbit sesuatu kalimah. Itu macam masdar, tempat asal terbit suatu kalimah, itu nama isim masdar. Tiap-tiap satu kalimah tu terbit pada isim masdar, kata terbitan, kata orang Melayu, ya. Jadi kalau kudratun ni isim apa? Isim masdar. Maka pada bahasanya kita terjemah, pada bahasanya kudrat maknanya kekuasaan. Lebih-lebih lagi dia adalah sifat. Sifat itu tempat terbit sesuatu pekerjaan. Maka dah tempat terbit, maka kena letak dengan mana dan an. Jadi kudrat artinya kekuasaan. Itu pada dasarnya. Pada dasarnya kudrat tu mana kekuasaan, iradat kemahuan atau keinginan, ilmu pengetahuan, hayat kehidupan, basar penglihatan, sama pendengaran, kalam pembicaraan. Itu asal makna dia. Kalau kita kata berkuasa asalnya dari kekuasaan. Kita kata berkuasa itu dia bukan isim masdar, dan dia bukan makna dari isim masdar. Berkuasa itu makna dari yaqdiru, fi'il mudhari'. Maknanya dia itu adalah samarah sifat. Samarah sifat maknanya hasil dari sifat. Hasil sifat kudrat. Kudrat artinya kekuasaan. Hasil sifat itu ialah berkuasa. Hasil sifat berkuasa itu dari mana? Hasil sifat. Dari sifat kekuasaan itu ia berkuasa. Contohnya kita kata dari sifat pendengaran itu ia mendengar. Jadi mendengar tu bukan makna bagi sama, tapi makna bagi apa? Yasma'u, mendengar. Fi'il mudhari'.
Jadi kalau sama'un itu pendengaran. Kalau yang mendengar yasma'un. Mendengar yasma'un. Orang yang mempunyai sifat itu namanya sami'un, yang maha mendengar. Jadi kalau sam'un kita bermakna yang maha mendengar, itu dah jadi nama, bukan sifat. Nama lain, sifat lain. Nama kita kata apa? Cuba dengar molek contoh dia. Ali mempunyai sifat pendengaran. Dengan sifat pendengaran itu Ali mendengar. Maka dengan mendengarnya itu dikatakan Ali ialah orang yang mendengar. Pendengaran, mendengar, yang mendengar. Sama ke tak sama? Siapa kata sama kat tangan? Pendengaran, mendengar, yang mendengar. Siapa kata sama? Angkat tangan. Siapa kata tak sama? Angkat tangan. Angkat pilih. Dia ni tak ti. Sama ke tak sama? Aku menjadi jauh. Entang je lah tahu. Kaki aku pun tak baik lagi tak. Pijak, jatuh, yang jatuh, kejatuhan. Semua. Semua. Yang jatuh, terjatuh, kejatuhan. Semua? Tak sama. Tebang, penebang, penebangan. Sama? Menebang. Tak sama. Penghantar, penghantaran, menghantar. Sama? Tak sama. Kalau penghantaran itu isim apa? Isim apa? Dalam bahasa Arab isim apa? Penghantaran. Masdar. Menghantar. Menghantar. Menghantar isim apa? Tak tahu. Menghantar. Isim apa Fikri? Klipok itu bomo siapa? Menghantar. Isim apa? Menghantar tu bukan isim. Menghantar tu perbuatan. Menghantar, menyepak, memukul, memaki hamun, mendengar, menidurkan diri. Tu bukannya isim, itu perbuatan. Perbuatan orang putih panggil verb, orang Arab panggil fi'il. Cerdik oi. Hafal satu buku, satu kitab tasrik tu mudah ti. Menghantar, mendengar, memukul, itu bukannya bising, cerdik. Tu namanya
Namanya apa? Fi'il, perbuatan. Orang putih panggil apa? Verb. V-E-R-B. Verb. Jadi kalau kita buh makna kudrat berkuasa, berkuasa itu isim apa? Berkuasa itu isim apa? Dah, tadi sat-sat tak 12 minit kita. Berkuasa isim apa? Politik ni lah atas. Cakap kuat-kuat saya dengar. Siapa ke? PN. Bukan isim, PN. Alih semua tak erti je seorang. Sian tu. Itu malah cerita pun tak erti. Akif seorang yang benda. Dia semua tak boleh. Jadi faham. Dia kata kudrat itu kekuasaan. Yaqdiru itu berkuasa. Qadirun yang maha berkuasa. Jadi kalau dalam kitab jabuh makna kuasa, kuasa itu ya daripada makna kekuasaan lah tu. Dia semata-mata noun, semata-mata kalimah. Jadi kudrat artinya kuasa, iaitu kekuasaan. Allah Ta'ala ada sifat kekuasaan, iaitu kudrat. Maka ia berkuasa menjadikan sesuatu. Maka itu samarah sifat. Allah berkuasa menjadikan alam. Allah berkuasa menjadikan alam. Itu samarah sifat dia. Iaitu apa samarah? Buah, hasil dia, hasil sifat kekuasaan, ya, berkuasa. Maka bila Allah Ta'ala itu berkuasa, maka namanya Qadirun. Qadirun. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Apa dia? Yang maha berkuasa. Faham tak? Baik. Ketujuhnya kudrat, artinya kuasa. Jadi ulama-ulama dulu dia tulis, ada kata tulis kuasa, ada tulis kekuasaan, ada tulis yang maha berkuasa, ada yang tulis perkuasa. Mana betul? Kita kata semua betul. Kalau tulis yang berkuasa, bukankah jadi isim? Bukankah jadi nama bagi zat, bukan sifat? Kudrat bagus sifat. Ya, Qadirun itu nama bagi zat. Qadirun nama bagi zat. Kudratun sifat yang ada pada zat. Sam'un sifat yang ada pada zat. Sami'un nama bagi zat yang bersifat sama. Boleh faham? Pening kepala orang ngaji. Letak hafal tasrik memang tak faham. Hafal tasrik faham lah. Dua hafal tak hafal memanglah tak faham. Hafal tasrik tahu. Itu suruh hafal tasrik tu. Tak ngaji nahu, Pak Arab kena tipu. Pak Arab tak ngaji nahu, Pak Arab kena tipu. Sebab tu Pak Arab jadi Hindu. Pak Arab ada Hindu, Pak Arab jadi Kristian. Baik.
Ketujuhnya kudrat, artinya kuasa Allah Ta'ala. Mustahil ia lemah. Dan barang yang pada maknanya, yakni perkara yang pada pengertiannya. Apa pengertian dia? Bermula kudrat sifat ma'ani, dan seumpamanya iradat dan ilmu dan hayat dan sama dan basar dan kalam. Dan seumpamanya, yakni dan seumpama sifat ma'ani itu lagi ialah iradat. Dan seumpamanya, yakni dan seumpama sifat ma'ani itu lagi ialah iradat dan ilmu, hayat, sama dan basar dan kalam. 7 ni namanya sifat ma'ani. Bermula makna sifat ma'ni, bermula sifat ma'ni itu kullu sifatun mawjudatun qa'imatun bimawjudin aujabat lahu hukman. Kullu sifatin mawjudatun, kullu sifatin mawjudatun qa'imatun bimawjudin aujabat lahu hukman. Artinya tiap-tiap sifat yang maujud, yang berdiri ia dengan yang maujud. Apa dia yang maujud? Iaitu zat. Yang mewajib ia baginya satu hukum. Titik. Iaitu bersifat zat dengan sifat maknawiyah. Baik, apa maksudnya? Dengar molek. Sifat ma'ani itu ialah sifat yang ada pada diri Allah. Sifat ma'ani itu ialah sifat yang ada pada diri Allah, ataupun kita kata pada zat Allah. Yang adanya sifat itu di zat Allah mewajibkan satu hukum. Maksud mewajibkan satu hukum ialah maksud mewajibkan satu hukum ialah apabila adanya sifat ma'ani, tentu ada sifat maknawiyah. Apabila adanya sifat ma'ani, tentulah ada sifat maknawiyah. Dah, tulis lah. Esok saya tanya tak tahu. Cekek lah. Tu nak faham ta'rif dia tu.
Tu ta'rif dia tu, hadis kita tadi tu, kullu sifatin mawjudatun qa'imatun itu adalah ta'rif dia, pengertian dia. Jadi sifat ma'ani ni, adanya sifat ma'ani itu mewajibkan sifat ma'nawiyah. Itu maksudnya, adanya sifat ma'ani di zat Allah Ta'ala itu mewajibkan adanya sifat ma'nawiyah. Maknanya bila ada sifat ma'ani, wajib pula ada sifat ma'nawiyah. Wajib itu wajib syarak ke wajib apa? Wajib akal, bukan wajib syarak, wajib akal. Baik. Tulis kat bawah pula. Adapun ta'rif ini hanyalah pada hukum akal, bukan hakikatnya. Adakah? Adakah pula. Adapun ta'rif ini, pengertian ini ataupun kata-kata ini hanyalah teori hukum akal, bukan hakikat. Pada hakikatnya apa? Pada hakikatnya sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah itu ya qadim, bukan sebab ada ma'ani baru ada ma'nawiyah. Pada susunan kalamnya seolah-olah ada ma'ani dulu baru ada ma'nawiyah. Pada susunan kalam memanglah ada ma'ani dulu baru ada ma'nawiyah. Sebut ma'ani dulu baru sebut ma'nawiyah. Tapi pada hakikatnya bukanlah ada dulu kemudian. Jadi kena faham tu. Kalau orang kata adanya sifat ma'nawiyah kerana ada sifat ma'ani, ada sifat ma'ani itu mewajibkan ada pula sifat ma'nawiyah, itu hanyalah teori akal, bukan hakikat. Siapa kata itulah hakikat, murtad. Pasal apa? Pasal dia kata sifat Allah ada dulu kemudian. Ada ma'ani dulu baru ada ma'nawiyah. Ada ma'nawiyah tu sebab ada ma'ani. Jadi sifat Allah tu bersebab pula dah. Sifat Allah Ta'ala tu ada dulu kemudian pula dah. Kalau begitu i'tiqadnya jadi kafir wal'iyazubillah. Ini hanyalah teori akal. Teori akal dia kata bila ada sifat ma'ani maka tentulah maka mewajibkan ada sifat ma'nawiyah. Wajib di situ bukan dengan makna wajib syarak, wajib akal. Jadi kita nak kata apa? Mudahnya gini. Ya, Allah Ta'ala itu bersifat dengan kudrat. Allah itu bersifat dengan kudrat. Maka apabila dipahami Allah itu bersifat kudrat, tentulah ada pada dirinya kaunuhu qadirun. Begitulah sifat yang lain. Apabila dipahami Allah Ta'ala itu ada sifat iradat, maka tentulah ada sifat kaunuhu muridun. Kuma kaunuhu muridan. Kaunuhu ta'ala muridan. Begitulah seterusnya sampai kalam dan kaunuhu mutakalliman.
Baik, habis. Perhati molek-molek, nanti mutlaah balik sampai faham. Jangan mengaji sampai lewat, jangan mengaji buat lawak. Ngaji betul-betul. Tak faham tanya. Ya. Tak faham tanya. Ni yang dia tanya 2 orang ada di sini. Alih-alih semua tak mau tanya. Tanya tak tahu apa. Ya kau faham dah. Tanya apa orang tak tahu. Tapi tak mau duk tanya hak tak tahu. Nak tanya pun tak tahu nak tanya apa. Susah. Tu masalah pasal apa? Pasal tak rajin nak buka kitab balik. Nak matlaah balik tak rajin. Susah lagu tu. Baik, habis. Kita berhenti sekat tu dulu. Bermula makna kudrah ila akhirih wallahu a'lam. Fala ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna wa antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. ولمشايخنا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك يا فتاح يا رزاق. افتح لنا فتحا قريبا كما فتحته على أنبيائك وأوليائك وعبادك الصالحين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب